Kempen pembelajaran sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik untuk semua atau STEM for All harus bermula dengan mentaliti saintifik sebagai sebahagian daripada cara berfikir. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata bagi menjayakan kempen itu, pembelajaran di sekolah perlu diperluaskan di luar bilik darjah terutama aktiviti kurikulum. Dan justru pembelajaran di sekolah perlu diperluaskan di luar bilik darjah terutama aktiviti kurikulum. Dari saya, jikalau kita ingin menjayakan STEM, ianya bukan sekadar di dalam bilik darjah semata-mata. Tetapi dia harus bermula dengan mentaliti saintifik. Dr. Mazli Malik yang berucap pada sesi Lembaga Pengarah Eksekutif UNESCO berkata, kemahiran yang lebih meluas adalah perkara utama bagi pelajar mengukir kejayaan dalam semua bidang. Antara usaha Kementerian Pendidikan ialah memperluas pembelajaran STEM kepada pelajar di luar bandar serta pelajar berkeperluan khas. Kejayaan amalan STEM di sekolah boleh dilihat daripada pencapaian SMK Tanjung Datuk, Pengerak, Johor. Visual Pelajar Demo projek penapisan sisa minyak dalam air yang memenangi anugerah di Hong Kong. Sekolah itu mengharumkan nama negara apabila berjaya meraih beberapa anugerah peringkat antarabangsa termasuk pingat emas di Hong Kong pada Disember 2018. Kalau bila kat sekolah kita terdedah kepada mata pelajaran yang kita diajar je. Kalau kita pergi bertanding kat luar, kita lebih terdedah kepada orang luar punya bidang-bidang teknologi yang kita tak dapat nak tengok dekat sekolah. Cabaran utama di sekolah ialah memastikan generasi muda memiliki intelektual tinggi dalam bidang sains dan teknologi seiring cabaran revolusi industri 4.0. Kemenjadian murid yang saya nampak adalah pelajar mempunyai keyakinan diri yang tinggi dan mempunyai sifat positif dalam semua segi, termasuk kerjasama berpasukan dan interaksi antara mereka dan juga antara kaum. Aktiviti berkaitan STEM tidak memerlukan modal besar tetapi lebih bersandarkan kreativiti serta kerjasama semua pihak untuk menjayakannya. Kalau kita Google pun, kita cara untuk buat sains eksperimen atau apa-apa mengenai sains, kita boleh belajar melalui Google. Cuma kita mesti ada guru atau ibu bapa yang boleh bekerjasama untuk melaksanakan aktiviti ini. Sementara itu, pendedahan STEM peringkat awal persekolahan hingga universiti mampu dilihat melahirkan generasi lebih inovatif dengan keupayaan penyelesaian kreatif. Kita dah ada, kita pakar dalam bidang engineering, kita pakar dalam bidang sains dan kita ada satu elemen kemanusiaan, jadi itu akan melahirkan manusia yang holistik.